Pasar Lutut. Oke, jadi tempat ini dia lebih kepada dusun Lutut. Oke, tempat ini diberi nama Linangkit Cultural Village, ditubuhkan pada tahun 2006 dan diasaskan oleh Mendiang Datuk Petik Cilan. Macam yang di dalam Dewan itu nama Mendiang. Dan tujuan tempat ini ditubuhkan adalah untuk memberi peluang kepada masyarakat luar untuk datang di sini dan mempelajari ataupun mengetahui apa itu Lutut, dan juga meninggalkan itu adat dan tradisi untuk generasi akan datang. Dan dalam kumpulan itu dimainkan oleh 6 orang ahli kumpulan. Dua orang akan main di bagian kulit tangan, 2 orang lagi akan main di gendang parang yang gendang warna merah-merah tuh, dan 2 orang lagi akan main di tawak-tawak ataupun gong. Yaitu kudidi, tidung, dan ayas pengantin dan juga kuda pasu. Itu ialah ayas kami. Dan yang kami akan selalu guna ialah ayas sambut tetamu untuk welcoming guest. Dan untuk pemula bagi yang akan mula dulu. Dan di sini kami panggil dia imam-imam. Dan diikuti dengan alat musik yang lain. Dan untuk mengakhiri satu lagu, kulintangan yang ini yang akan lead untuk menghabiskan satu lagu. Dan kalau ini lama, yang lain pun akan lama. Macam contoh yang ini dia yang akan memulakan satu musik tuh. Misalnya yang ini dia slow, alat musik yang lain akan ikut slow. Misalnya dia laju, yang lain pun akan laju. Tapi bila dia salah, yang lain pun akan tersalah. Nah, macam itu. Ada soalan untuk yang di sini? Ada. Oke. Sekarang saya akan menceritakan tentang sedikit sinopsis tentang ini rumah panjang, dan ada satu kampung yang diberi nama Kampung Indai. Oke. Pada zaman dahulu, beratus-ratus tahun yang dahulu, terdapat satu kampung ataupun pogun perkampungan yang diberi nama Indai di Pekantuaran pada masa itu. Jadi di kampung itu terdapat sebuah rumah yang sangat panjang. Di kepanjangan itu rumah dia daripada kampung Indai di sebelah sana sehingga di Pekantuaran ataupun di kampung Lobaya di sebelah sana. Dia lebih kurang dalam 400 lebih meter. Dan rumah panjang itu berada di atas air. Dan cerita dia itu bermula bila ada seorang nenek ini yang bernama Odun Limban pergi ke Paya untuk menangkap ikan. Dan setelah beberapa percobaan untuk menangkap ikan, yang dia dapat bukan ikan tetapi ketam kecil. Jadi dengan rasa yang sudah penat dan kecewa dengan hasil tangkapan dia pun balik sambil membawa ketam kecil tadi. Dan sesampai di rumah, dia pun meletakkan ketam kecil itu tadi di dalam tempurung kelapa yang sudah berisi air. Dan selepas beberapa hari kemudian, ketam tadi itu pun membesar sehingga menjadi gergasi. Dan pada suatu malam, ketam ini memberikan mimpi kepada si nenek yang mengatakan, jika kamu melihat air laut bertukar berwarna putih, itu
itu ialah darah saya yang sedang berlawan ataupun bertarung dengan seekor naga. Jadi keesokan harinya pun si nenek ini terbangun dan nenek ini pun cepat-cepat pergi ke laut tadi yang dikatakan untuk melihat apakah benar yang dikatakan oleh si ketam tadi. Dan sesampai nenek itu di sana dan benarlah apa yang dikatakan oleh si ketam, dan yang ketam ini sedang berlawan dengan seekor naga. Dan selepas daripada pertarungan itu pun naga ini tewas dan ketam ini pun menang. Dan sebagai tanda berterima kasih si ketam, sebab si ketam ini sudah mau melanjutkan perjalanannya ke tempat yang lain, dia memberikan tulang naga tadi kepada si nenek. Dan nenek itu pun mengambil dengan rasa yang sayu sebab terpaksa meninggalkan si ketam tadi. Dan selepas itu dia pun pulang ke rumah dan menceritakan peristiwa itu kepada jiran-jiran di dalam rumah Panjang dan menanam itu tulang di depan rumah Panjang tersebut. Dan keesokan harinya tulang yang ditanam tadi itu pun tumbuh menjadi sebuah pokok yang diberi nama pokok kolian. Pokok kolian ini dia menghasilkan buah yang sangat luar biasa yang berbentuk logam emas, bukan buah yang biasa-biasa. Dan logam-logam emas ini ataupun emas ini dia kongsikan kepada seluruh jiran-jiran di rumah Panjang tersebut. Dan menjelangnya hari, lama-kelamaan penduduk Indai ini pun menjadi kaya raya. Dan semakin mereka kaya raya, mereka pun menjadi sombong. Dan satu hari terdapat 2 orang Indai ini mempunyai niat yang tidak baik. Jadi mereka merancangkan satu penipuan untuk dibawa ke daerah Bongawan, yaitu mereka mengambil batu besar, mereka salut dengan emas. Jadi batu itu mereka bawa ke Bongawan untuk bertemu dengan pemilik gurunan. Jadi pemilik gurunan ini ialah sebuah gusi ataupun tajau ataupun tempayan yang sangat berharga di sana. Hanya ada satu sahaja yang ada di sana pada masa itu. Dan setelah mereka sampai di sana, mereka akan berjumpa dengan pemilik gurunan itu. Mereka pun berbincang untuk ditukarkan dengan batu emas tadi. Jadi setelah beberapa pujukan, akhirnya pemilik gurunan ini pun bersetuju untuk menukarkan gurunan tadi dengan batu tadi. Dan 2 orang ini tadi pun membawa pulang itu gurunan, dan dalam perjalanan mereka menyanyikan satu lagu disebabkan sudah gembira dan berjaya mendapatkan gurunan itu. Jadi lagu yang dia nyanyikan ialah Salu-salu Bulawan Nokotuhun Gurunan, yang berarti ataupun yang bermaksud tersalak kena emas maka jatuhlah gurunan, status gurunan ini. Dan malangnya terdapat salah satu orang yang ada di orang-orang Bongawan itu ketika itu sedang berada di celah-celah perjalanan mereka itu. Jadi dia mendengarkan lagu itu dan dibawakan lagu itu ke pemilik gurunan untuk ditanyakan apa maksud lagu tersebut. Dan selepas itu pun gurunan merasa tidak sedap hati dengan lagu tadi. Dia pun membelah batu besar itu, dan ternyata batu besar itu ialah bukan emas yang asli. Dan di sana pemilik gurunan itu marah dan dia pergi jumpa bomo-bomo untuk mengantarkan malapetaka ke kampung Indai disebabkan dia sudah marah. Jadi beberapa lama kemudian malapetaka pertama yang dihantarkan ke kampung Indai ialah Topirik. Jadi Topirik ini ialah seekor naga yang berbadan pendek dan mempunyai wajah yang sangat menakutkan. Dan dia ada lidah-lidah yang berwarna-warni, dan lidah-lidah ini dia akan bertukar menjadi tali ataupun buayan. Jadi Topirik ini dia akan masuk di dalam hutan dan dia akan menyamarkan diri dia menjadi sebuah pokok yang besar yang mempunyai tali-tali buayan yang berwarna-warni. Jadi Topirik ini dia akan menarik perhatian anak-anak yang bermain di hutan untuk bermain di pokok itu. Dan selepas daripada itu anak-anak yang bermain di buayan yang terdapat di pokok itu pun dengan serta-merta tali tadi ataupun buayan tadi
menarik anak-anak itu dan terus dibakar. Dan selepas beberapa hari, dengan kehilangannya banyak anak-anak Indai ini pun, ibu bapa mereka pun semakin risau dan ada yang sedih sebab anak mereka tidak balik ke rumah. Dan pada hari yang sama juga orang-orang kampung ini atau beberapa orang kampung ini pun pergi ke hutan untuk mencari. Dan selepas daripada itu mereka pun ternampak satu pokok yang sebenarnya itu naga topirik tadi sedang menyamarkan diri, dan mereka pun dengan tidak rasa berat hati ataupun ragu-ragu, mereka terus membunuh ini topirik. Sebab dengan sakit hati mereka tuh sudah anak-anak mereka dimakan dan mereka pun membunuh. Dan selepas daripada itu, topirik ini dia mempunyai kulit yang sangat indah sebenarnya. Jadi selepas mereka bunuh si topirik tadi, kulit topirik tadi itu mereka ambil dan mereka jadikan gendang kulit. Dan selepas daripada itu mereka pun mau meraihkan keberjayaan mereka setelah membunuh si topirik. Jadi gendang kulit tadi mereka mainkan. Dan mereka tidak tahu sebenarnya itu gendang maut. Jadi sambil mereka bersukaria, mereka bergembira, mereka bernyanyi dan memainkan itu gendang itu pun mengeluarkan satu suara manusia yang berunsurkan pukau. Yang berbunyi top top mi tobok, top top mi popot, yang bermaksud top top bertikamlah, top top bertetaplah. Dan selepas mendengar itu suara, orang-orang Indai pun terpukau dengan kerasukan dan saling membunuh. Jadi selepas daripada beberapa lama mereka melakukan pembunuhan itu dengan secara tidak sengaja dan tidak sadar, akhirnya mereka pun sedar daripada kerasukan tadi ataupun pukau tadi, dan mereka melihat tempat yang mereka merayakan ataupun melakukan kegembiraan itu pun dipenuhi dengan darah. Sebab ada yang sudah dibunuh, keluarga ataupun anak, suami ataupun istri mereka sudah dibunuh. Dan selepas daripada itu mereka pun berkabung untuk mengenang jiwa-jiwa yang sudah tidak ada. Dan bencana terakhir ataupun malapetaka terakhir yang sampai ke kampung Indai ialah kepala babi terbang. Dia sama konsep dengan penanggal. Dan kepala ini dia akan pergi di atas rumah panjang itu, dia akan berkokok, dan kokokan itu dia sangat lembut sebenarnya. Tapi apabila orang-orang Indai mendengar dan keluar ke rumah untuk melihat apa itu, kepala ini pun dia akan mulai berkokok sangat kuat dan nyaring, dan membuatkan telinga kita sangat sakit. Jadi mereka yang mendengar akan meronta-ronta kesakitan dan terus meninggal. Dan mereka yang selamat berlari pergi ke sawah padi untuk bersembunyi. Dan selepas daripada beberapa lama mereka menunggu untuk malapetaka itu pun habis, mereka pun dengan rasa yang masih takut tetap menunggu. Dan setelah daripada itu mereka membuat keputusan untuk tidak lagi tinggal di rumah panjang itu, sebab mereka takut akan ada insiden-insiden yang sebelumnya. Jadi apa yang mereka lakukan, mereka berpisah dengan keluarga dengan rasa yang berat hati. Sebab itulah yang keluarga yang berpecah ni, membuat perpisahan ni ada di Ranau, ada di Telipuk, ada di Tamporole, dan ada atas dia juga lah. Dan selepas daripada itu rumah panjang tadi menjadi bangkai dan dia roboh sendiri. Iya. Dan selepas daripada itu pun ada sudah yang tidak balik ke sini, ada yang memang stay di tempat itu yang sudah mereka tempati sekarang ini. Dan itu saja sinopsis daripada cerita rakyat Kampung Indah. Kampung Indah ni di sini lah, di Tuaran lah. Di sini, area sini Masih ada. apa tu kampung dia masih ada di sebelah sana.
adalah orang tinggal sana. Ada, cuma rumah panjang tuh memang sudah tidak ada. Tidak ada lah. Dihapus sudah. Betul? Dihapus sudah. Diroboh Dia sudah. roboh sendiri. Iya. Dan di atas sungai sebenarnya pada masa itu. Ya, dan orang dulu juga dia punya untuk membuktikan kewujudan itu tempat ialah dengan banyaknya kulit-kulit kerang yang dibuang di sekitar sini dan juga dijumpai macam ada soalan untuk cerita itu. Itu je. Sebenarnya cerita tuh dia sangat panjang. Kalau kita cerita details dia pun mungkin sampai kot 3-4 hari di sini. Dia sangat panjang sebenarnya. Dan kalau macam misalnya kamu mau baca yang full, kamu boleh search di Google ataupun di YouTube. Tajuk Dia apa? punya tajuk Legenda Indai dan Perang Sindaat. Tidak silap, antara tragedi atau legenda. Okey. Ada soalan? Kalau sebelum kita masuk ke dalam, boleh ambil gambar ni. Patah. Oh, sebab tu ada. Iya, sakit bahu dan segala-galanya. Boleh sentuh kan ni? Boleh pegang. Yang tengah-tengah. Iya, itu yang disebut kebanggaan bagi leluhur. Patut 6 bulan. Yang ini yang original, dia berbeza dengan yang cross stitch. Oh, yang tu lain lagi. Nah, ini cross stitch. Cross stitch ni dia ada kain yang guide lain kain dia. Untuk yang linangkit ni, Oh, lain kain dia ni. Kau yang sama? ini. Oh, kain yang sini. Yang ini dia punya Benar. dia punya cara buat tu dia cross stitch. Dia cross stitch ni dia ada satu kain khas. Nah, jadi dia ada satu kain khas dan kain tu diorang gunakan untuk buat cross stitch ni lah. Sebab itu kalau yang cross stitch dia ada murah sikit dibandingkan dengan yang original. Oh. Selalunya berapa lah kalau begini? Kalau original dia satu petak ni 50 ke 100. Satu petak je. Satu petak je. Kena ada ribu-ribu lah. Jadi Maksudnya boleh kalau satu kain tu. satu kalau yang original dia campur semua boleh cecah 5-6 ribu coba. Oh. Yep. Boleh mencecah 5-6 ribu. Dah susah nak buat benda ni. Ya, sebab tu misalnya kita mau pakai yang original, tempalah 2 tahun awal. Oh. Tempalah 2 tahun awal. Sebab dia makan masa untuk buat. Sebenarnya Puan Junia dan Puan Julita buat ini sebenarnya dalam masa setahun. Sebenarnya memang 7 bulan, 6 bulan ke 7 bulan. Cuma disebabkan ada kekangan masa yang dia dapat elakkan, mereka extend pergi setahun. Jadi setahun tu lah mereka siapkan ini linangkit original. 2 orang tu je lah yang 2 orang itu saja. tak ada lagi orang lain yang pandai. Ada, cuma di kampung ini kurang. Dan sebenarnya untuk yang linangkit ni saya fokuskan untuk anak muda sebenarnya. Cuma anak muda kurang untuk berminat untuk mempelajari ini linangkit. Pandai lah. Nama tu akan dipanggil Kinuyung Kuyung Binatu Watu. Kinuyung Kuyung Binatu Watu. Macam tu. Kalau misalnya dia sudah buat full, ada dia punya linsau sadur, dia akan ada nama linsau sadur Kinuyung Kuyung Binatu Watu. Sebab dia Sudah bercampur. Ya. Macam tu. Ada soalan? Yang Mariam tu. Mariam. Ini pun digunakan untuk hantaran juga sebenarnya. Dulu-dulu. Sirih tadi. Sirih dan juga rokok tradisional. Ini ialah aksesori yang digunakan pakai oleh perempuan dan juga lelaki. Bagi perempuan, untuk yang lengan pendek, mereka tidak akan pakai siwot. Siwot ni tujuk sanggul. Mereka akan menggunakan sigar saja. Sigar saja. Kan ni untuk perempuan lah. Perempuan. Yang ni sigal, ni siwok. Ini siwot. Hmm. Tapi untuk yang lengan panjang, siwot boleh pakai Oh, dia dengan sigar. dia memang ada peraturan dah. Ya, betul. Dia ada peraturan dia lah. Ya, Tak boleh dia pakai je. Dia ada peraturan dia boleh pakai je. Sebab kenapa? Untuk baju sekup-kup yang lengan pendek ini, bila kita pakai siwot, dia akan jadi lain. Hmm. Dia nampak lain.
Tapi bila kita pakai lengan panjang, dia nampak bagus. Oh. Cuma ada satu lagi baju yang lutut juga, dia cukup suang mokobong. Suang mokobong ni dia macam berkemban, tapi dia ada lilit pengambai. Jadi dia tidak ada lengan lah. Ya, dan dia skirt pendek juga, tapi yang itu boleh pakai siwot dan juga sikat. Cuma yang tidak boleh hanya ini saja. Ya. Dan untuk pengetahuan kita, siwot ini dulunya digunakan untuk self defense bagi perempuan. Jadi di ujung ni mereka akan letak racun. Racun macam itu. Okeylah, keselamatan. Keselamatan. Okay, dan untuk perempuan juga selain daripada dua ni, mereka akan pakai pengogot. Pengogot ni ialah tali pinggang putih. Jadi pertama untuk tata cara pakaian itu, first mereka akan pakai gonok dulu. Gonok tu skirt yang ini. Gonok dulu, baru diikuti dengan Tali pinggang. tali pinggang putih ini. Setelah itu barulah botongkat. Botongkat itu tali pinggang duchiling yang macam besi ataupun dari logam macam tu. Kemudian barulah mereka akan pakai ini lilimbo. Lilimbo ni dari warna dia ada maksud. Tidak boleh sembarangan pakai. Kita sembarang pakai kita kena sagit. Sagit tu ialah denda. Okay. Jadi Berkahwin. untuk yang bujang sudah berkahwin dan sudah berkahwin belum mempunyai anak, boleh pakai warna merah. Warna merah. Tapi kalau ada boyfriend aku tidak tahu. Okay. Dan untuk yang sudah berkahwin dan mempunyai anak, mereka akan pakai merah hitam. Bagus Macam Dia merah buat macam ni orang bercam. Bujang ketak. Ya. Dia merah hitam. Dan untuk yang balu kematian suami berwarna hitam, full hitam. Janda tidak silap saya warna coklat. Iya. Ya, ni dua-dua ni bujang lah. Ini bujang. Cuma misalnya ada boyfriend, itu dia tahu lah. Tahu lah. Dia tahu lah, dia dapat dikenal pasti. Pastilah. Belum berkahwin lah. Jadi itu dia punya tata cara pakaian. Baru selepas sudah pakai semua aksesori ini, barulah kita boleh pakai ini baju. Iya. Lepas pakai baju baru kita pakai sigar. Kita pakai sigar. Dan sama juga dengan cara pemakaian untuk lengan panjang, tapi dia ada tambahan dengan siwot. Yang cuk sanggul tadi. Cuk sanggul dia yang hanya tuan. ada, iya, dia hanya ada tambahan. Dan ada juga beberapa tambahan lain, contohnya madapun, karo, itu terpulang dari kita mau pakai atau tidak. Dan untuk lelaki, mereka akan pakai ini sundi, pakai di kepala. Ini pakai di kepala. Ini sundi. Ini mahal juga Kain dia yang mahal. Kain dia boleh cecen 600, 800. Susah mau dapat. Kalau dulu mungkin 300 lah. Sekarang mungkin sampai 800, sampai. Dan sangat susah untuk dijumpai sudah ini kain. Ini dia lipat. Ini dia lipat. Ini buat tantangan juga ke? Ini mesin ya, ada mesin dia. Mesin dia sulam, tapi ada mesin khas daripada kayu. Ada yang begitu. Kalau di tempat lain yang begini, mereka akan panggil sigar atau sigar. Kalau di sini kami panggil dia sundi. Iya. Oke, ada soalan untuk yang di aksesori dan pakaian? Tidak ada. Oke. Sekarang kita ke barang antik. Ini badil yang digunakan untuk hantaran pada zaman dahulu. Macam kita sudah tahu tadi. Dan ini adalah barang-barang antik. Tembaga kan Mon? Tembaga. Cantik lah. Ini ada iron lama. Kira ini dia ada pembaruan sedikit nih. Kalau yang betul-betul lama dia guna arang. Dia lagi berat daripada yang ini. Yang ni dia guna apa? Elektrik. Elektrik. Dia macam elektrik sudah. Yang ini ada ni. Iya lebih kurang begitu. Elektrik atau Ataupun letak arang di sini. Minyak tanah. minyak tanah. Sorry. Dia minyak tanah. Tapi rasanya lagi senang guna arang daripada minyak tanah. Sebab kalau arang buka tetap arang dan air je. Kalau ini mungkin ada makan masa sikit, biasa sikit. Ya. Ini corong. Corong. Ya. Ini corong.
Oke. Dan ini ialah sundatang ataupun gagayan gitar. Gitar. Kreatif lah orang zaman dulu. Ya, dan dia hanya ada 2 string. 2 string tidak silap saya, 2 string saja. 2 atau 4. Antara 2 atau 4 macam. Ya. Dan ini ialah seruling. Sebenarnya dia ada dua jenis. Satu menggunakan mulut dan satu menggunakan hidung. Kalau seruling dia mulut, turali dia hidung. Contoh, dia menggunakan mulut dan hidung. Ini ialah topi British yang dijumpai di sini semasa membuat penggalian untuk buat rumah Sini kaca. kawasan ni lah. Kawasan sini. Kat situ lah. Boleh. Tengok macam mana. Saya ingatkan berat. Ini dari fiber. Yang berat mana? Oh, yang ni. Ini dan juga yang ini. Zaman dulu. Ini dari fiber. Berat ni. Dan ini ialah barang-barang antik mendiang. Oh. Ini barang-barang antik mendiang, TV, radio dia punya radio. Canggih Dan ada dia punya TV. piring. Mendiang sebenarnya pernah bekerja di ATM. Dan ini ialah dia punya collection yang sangat dia sayang. Wow. Ini dia punya collection. Dia meninggal bila? 2016. Oh ya, awal lagi. Baru lagi. Baru lagi ya. Baru lagi. Kalau ikutkan 2016 tu umur berapa dia? Baru tidak silap macam baru masuk 80? 60 kah? 60. Muda. Macam baru masuk, tidak Oh, silap lah. muda lah kalau 60. Tidak silap saya, baru masuk, baru mencecah. Tidak silap saya macam tu. 60. Ini antara dia punya collection yang dia sangat sayang. Ya, dia punya Banyak juga barang antik dia. banyak. Dia suka buat collection. Walaupun umur 60 Kalau ikutkan muda 60. Ni apa ni? Cenderamata. Cenderamata. Oh, cenderamata yang bagi dekat untuk tempat ni lah. Untuk dia. Oh, untuk dia. Ya. Oh. Antara dia punya kejayaan yang dia simpan. Ah. Ini pakaian? Ini suku kokosayan, dia full set, cukup baju lelaki. Oh, baju lelaki. Baju lelaki. Baju perempuan. Lelaki. Ini set untuk baju lelaki. Tepat nak kat lina ni. Yang mana? Ya, ini. Jenis baju. Ya, baju. Lain-lain dia punya corak. Kalau baju lelaki, yang bestnya baju lelaki ini dia simple. Hanya pakai seluar hitam dan ini selesai. Tapi untuk perempuan sangat rumit. Yalah. Ah. Perhiasan banyak. Baju Perhiasan lagi, banyak. kain lagi. Sebab kenapa saya cakap dia sangat susah pakai, sebab bila kita sudah duduk, kita berdiri, dia akan lari posisi aksesori itu. Dan paling susah bila kita pergi bertandas. Mungkin ambil setengah jam juga Kasih untuk buka. ya kasih buka senang dari tapi cuma bila kita mau kasih edges balik ke itu yang akan dia makan masa di sana. Misal kata kita pengantin, kita pakai edges Mana? Tahan je lah. Tahan kucing. So tu kalau macam saya pakai baju ini, saya akan kurang minum. Ah. Saya akan minum banyak sebelum dan pergi tandas, tapi semasa saya akan kurang minum. Biasa untuk upacara apa dia pakai? Untuk event, yang event memerlukan pakaian itu. Ada keamatan pun pakai. Keamatan pakai, perkawinan pakai, event-event yang berkaitan tema tradisional pun pakai juga. Macam hari biasa enggak lah. Hari biasa tidak. Tidak lah, Tapi dia panas susah. sebenarnya. Dia sangat Kain panas. dia. Dan macam mana orang zaman dulu pakai? Bukan harian juga kan? Kan dia pakai Bukan harian. Kalau zaman dulu dia untuk yang saya nampak di beberapa tempat zaman dulu untuk mengekalkan orang punya identity, ada yang pakai everyday. Tapi dia tidak ada bercorak.
dia hanya kain hitam. Kain hitam. Contohnya dusun, saya tidak ingat dusun apa. Gambar-gambar yang lama yang saya dapati dan saya nampak, mereka berkembang setiap masa. Dia ada pakaian mereka sendiri, tapi memang hitam saja. Oh, maksudnya ni dipakai untuk event jugalah maksudnya. Ni Event. kalau yang bercorak-bercorak yang meriah ni event je Kalau lah. sekarang dia sudah untuk event-event macam tu. Kalau dulu dia harian. Oh, harian. Dia ada yang pakai untuk harian, ada yang tidak. Ada yang pakai untuk keramaian saja. Macam itu. Ada salah untuk yang di sini? Oke. Dan setiap daripada baju-baju ini dia selain dan corak. Sebenarnya selain daripada lengan panjang, lengan pendek pun ada. Itu lelaki. Sesuai dengan request orang juga lah. Misalnya dia mau lengan Sleeveless pendek. ke? Kalau sleeveless di sini tidak ada. Biasa semua lengan panjang. Tapi panjang betul tu lengan dia. Tengok orang juga nih. Sebab ada orang, Oh. sebab ada orang yang Besar. size besar, tuh lengan dia tidak panjang. Ada orang macam tu. Ada juga yang size dia kecil, lengan panjang. Biasa begitu. Sebab itu lelaki ada kesukaran untuk memilih baju sikit. Gila dia, sebab itu corak-corak. Nah, ini pengantin. Baju pengantin. Tekan berdiri jauh sedikit. Jadi ini akan tutup di sini, mulut di sini ya, baru diangkat dan kita M. Oh, dah. Ini kurang macam tu. Ada macam tu? Begini. Sini dekat. Dekatkan mulut ni. Dekat. Oh, terlalu jauh. Kita dia macam ni. Dia macam ni. Okey. Dia pun. Apa? Tak ada. Kenapa tak Oh, Memang lekat. sangkut. Ada tangkap. Stop dulu. Boleh lah. Okey lah. Okey lah tu.
mengigol. Yang first yang mula masih belum ada rentak yang lain, dia dipanggil mengigol. Dan untuk selepas mengigol itu dia barulah masuk pergi semayau. Dan dalam semayau itu dia ada mangain, mim, badai dan juga sumirit. Jadi sumirit yang tadi itu ialah diinspirasikan daripada perkataan moonwalk. Diinspirasikan daripada moonwalk. Dia macam Michael Jackson. Macam itu. Itulah pergerakan yang dipanggil sumirit. Dan sebenarnya sumirit ni dia boleh juga tidak buat yang macam tu, dia ada cara lain lagi sebenarnya. Dan selain daripada itu, semayau ini juga ditarikan semasa upacara ritual, perkahwinan, keamatan dan juga yang melibatkan tarian semayau. Ada soalan pakai yang itu? Tidak ada. Okey.